ไปน้ำมือสามมือไม่โอเคโอเคปีปูฉันเนี่ยจะกระไรยี่ Baby I know this is the bill น้องจะกุ๊กอยู่จะบังหนังละจ้ะปะปะปะดูละBelum. Wih, beda tak berimbang ni di sini. Tengah cipu kuku tu. Tak. Apa ni? Saya tak minta pakai kaki dia dah. Kan? Dengar. May I okay? Okay. Serius? Mission accomplished. Tak asal dia tak. Jenny, say she win. You. That's a good one.Mission accomplished. Eh, eh. Pijak lah bayau. Apa? Mana itu? Oi.Saya tak tahu kan. Bang, asal tak dengan kaki? Dia pun tak dengan kaki. Tak faham. Saya tak dengar, tak dengan kaki. Haa, teruk-teruk tak ada pun. Dan dia pun tak ada.Mana kat tapak kaki semua? Kena muka bai. Kuku ke kan? Tapak kaki air bunyi slow. Nanti lho. Dah hati.Oh, you tengok lah tadi. Oh, dia tangguh. Hmm, bunyi jadi tak dengar. Mission accomplished. Ini fake ke? Enak. Fake ke tu tak mungkin? Sekejap lah, sekejap. Eh?
has been planted. Oh, yo! Pick it! Tak guna? Jadi? Tak guna? Pas. Base dia. Satu kiri. Pasti ni cucu. Saya cucu sedikit. Seorang je sedikit. Ha? Seorang je sedikit pun. Entah. Kenapa bawa main-main macam lubak? Black lah. Gitu. Belakang. Kanan. Ada? Dekat tu tangga kecil. Kanan. Yang kecil? Air tak kremu atas. Ada. Tangga E. Ya agak. Tahan. Ada mesa. What the? Budak ada apa benda je? Apa? Bomkit. Dia sambil jalan main pegang bomkit. Dengan bikit. Banyak BP ke apa ni? Aku ingat macam ni, nice. Alah. Terkabur bullet. Bawa tu dulu. Oh, dia pakai tu ah. Ya. Eh, apa lah weapon kat dekat you punya ID? Hmm?
Apa? Tahu apa yang I tak pernah nampak ke? Mana? Kat IDU. Apa? Tak tahu. Mana? I tanya siapa lah? I tanya Apek ke Pak Ista? I tanya weapon apa ni? Tu kata tu Master Garena. Mana? I tak buka ni. ID. Nama? I tak tahu. I tak tahu. Oh. Ha? Tak tahu. I buka nama. Pergi tengok. Lagi. Yang KS? Kalau tak, you mati. Tak. Tak, sikit. Ini lah dia tolong. Mana yang nampak? Depan, depan. Ha. Dua, dua. Tak ada tanah. Kiri, kiri. Ke tanah. Ke tanah berat sikit. Ya Allah, si Kogi mati. Arwah. Tiga area di A ya. Bawa. Ha? Ni kamu dekat top lagi. Nice. Eh bangang. Eh dia ni dia tadi gila. Apa kau? Dia tadi gila. Eh shot dia. Awal lah. Hadi mampus. Tukar mampus. Saya nak tengok tu. Berapa datang? Avenger. Weapon. Hmm? Hmm? Weapon tu. Avenger. Banyak. Banyak. Ramai. Bila budak tu mati? Dia esok dua orang tu dia mati.
Lock. Dah mati. Siapa mati? Tu. Batok. Hey. Eh, selo ai. Pali kena nanti. Eklot pong. Shot. Dia dah tadi kot. Apa dia? VTD pun benda. VTD. Korang bersapu kan sekejap. Alah, dia MVP.